semua, Assalamualaikum. So, bertemu kita semula pada live yang dah lama Azul tak buat. So, hari ni ada special sebab Azul nak introduce korang pada Annona Bird Nest. Okay, so siapa pernah minum Annona Bird Nest? So, sebenarnya ini adalah Bird Nest botol kaca. It's a 70 ml punya Bird Nest. So, dalam kandungan ni ada 7% kandungan Bird Nest di dalamnya. Ada white fungus, ada rock sugar dan juga ginseng. So, pada orang yang takut akan rasa ginseng, sebenarnya bila korang minum dalam combination Bird Nest ni, ginseng tu bila kita gigit sangat sedap. Sebab kenapa Azhar kata dia sedap? Ginseng tu dia tak terasa pahit dan sebenarnya ginseng tu yang buatkan kita fungsi dia untuk naikkan stamina dan juga memberikan energi untuk kita melakukan aktiviti harian. So sebenarnya kepada pengamal Bird Nest ni, sebenarnya dah lama masyarakat Cina yang mengamalkan ni sejak berkurun lamanya. So pada generasi kita sekarang, kita mampu beli pada harga RM18 saja dengan Annona Bird Nest. Sebab kalau korang beli yang pure, memang dia 100% dan dia tiada campuran gula, rock sugar, white fungus dan juga ginseng. Sebab bila korang campurkan semua itu, rasa dia sedap sangat dan berkhasiat. Sebenarnya, kenapa Annona Bird Nest keluarkan 7% je? Sebab sebenarnya nutrien dalam badan kita, Bird Nest tu kita tak perlukan sehingga sampai 30% sampai 50% dan banyak. Sebab macam kita makan sayur, badan kita akan keep beberapa persen saja dan akan buang sehari-harian. Okay, so korang wajib minum Annona Bird Nest ni. Kalau korang nak tahu rasa dia, macam jeli kelapa, dan bila korang gigit-gigit, white fungus tu adalah cendawan putih. Bila korang gigit-gigit, rasa dia just nice dan juga tak terlalu keras. Dia sangat lembut. Kanak-kanak pun suka, orang dewasa, orang tua yang ada masalah apa, nak menelan ke apa, senang sangat. Korang boleh combine juga dengan air selam atau air putih. So, nak tahu kenapa pengambilan terbaik adalah pada waktu pagi, sehari maksud saya sebelum sarapan pagi. Dan bila korang minum, pastikan korang keep chill sebab korang minum sejuk-sejuk sangat best gila. Okay, so macam Azhar ni Azhar racikan dalam peta ais. Boleh juga korang buat dalam apa, ambience sahaja, so bilik, tak perlu chillkan, tapi sedap sangat kalau korang minum sejuk. Okay, memang best gila. Korang wajib dapatkan Annona Bird Nest ni dan cuba. So, let's try it. So, mula kita goncangkan dulu. Sebab kita punya Annona Bird Nest ni, kita menggunakan cap teknologi vacuum cap. So, korang bismillahirrahmanirrahim. Dia agak payah, tak boleh pakai satu. Oh, kalau payah bunyi pop. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Sudah. Rasa dia punya fungus tu tak rasa pahit. Baik. Tapi buat fungus, dia punya Bird Nest. Bird Nest ni dia ni. Tu dia adalah Bird Nest. Selain membantu merawat kulit kita, sebab dengan dalam Bird Nest tu sendiri dia ada collagen semula jadi yang akan merangsang ke badan kita menghasilkan collagen. Okay, bukan dalam ada collagen tak, tapi dalam Bird Nest tu sendiri Allah ada bagi ECPG nama dia. What we call it as, ni lah dia, bila bahasa saintifik dia akan fail sekejap. What we call it? Tengok ni, tak habis lagi minum. Epidermal growth factor. Dia adalah faktor pertumbuhan epidermal yang terkandung dalam sarang burung. Dia memperbaiki kompleksi kulit, mengawal iritasi kulit,
dan membagi tisu kulit dengan pantas. So sebab itulah ramai kita dapat testimoni daripada pengguna-pengguna Annona Bird Nest yang dah minum Annona Bird Nest. Antaranya ada yang anak dia alergi ataupun kena parut makin pudar. Banyak sangat testimoni begitu. Ya. So ada juga sebenarnya komponen gelatin dalam sarang burung tu, dia menggalakkan pembentukan kolagen secara semula jadi dan membantu meredakan kesakitan akibat what we call it, penyakit arthritis. Ya. Selain daripada itu, kaset sarang burung pada badan kita, dia menganjalkan kulit. Kalau kau nak buat kulit toing, kan? Kat kulit toing. Kalau tak ada efek toing macam ni, korang boleh minum Annona Bird Nest. So, melambatkan tanda penuaan. You all, saya teka umur 40? No 20-an. 20-an betul. Bijak. Memperbaiki tekstur kulit. So, kulit makin halus, pori makin kecil, kulit lebih gebuk. Memberi tenaga sepanjang hari. Yes, betul. Macam Azab kerja lebih daripada lebih 9 jam, perlukan tenaga. Jika balik rumah nak mengemas kat rumah pula, kat kerja lain pula. Dan juga membantu penyembuhan luka. So that's why ramai orang yang lepas hamil dan ibu berpantang, wanita berpantang sangat bagus mengambil Annona Bird Nest. Tapi pastikan dengan nasihat doktor, sebab kadang-kadang kita dan lagi satu testimoni terbaik yang sepanjang Annona Bird Nest dilancarkan tahun ni pada akhir Julai tahun 2019. Banyak gila testimoni milk booster. Ramai pengguna kata dia menambah susu badan, menggalakkan susu badan, dia sampai menyebar ruah katanya kan. Sampai bag milk tu dalam freezer penuh. Alhamdulillah, bolehlah jerumkan ke orang lain. Okay. So sesuai juga diminum oleh semua peringkat umur, lelaki dan wanita, kanak-kanak, wanita hamil. Kalau boleh usia ke 3 bulan ke atas lah. Tapi pastikan anda dapatkan nasihat daripada doktor. Okey. Ibu semua salin, kanak-kanak 2 tahun ke atas, dan warga emas. Warga emas macam Mak Azal sendiri ambil, dia kata minum memang ligat lah. Dia sedang pokok, turun bawah, kemas. Ya. Kalau wanita macam kita ni masa 30, kita tadi 20-an kan. Kata wanita 30-an pun dia boleh bagi tenaga, indikan gula. Umur 20, 30, 40, 50 sangat bagus untuk memberikan tenaga. Okey. So jangan risau, tak ada dalam Annona Bird Nest ni tak ada bahan berbahaya, no bahan mengawet, tak ada perasa tiruan ataupun pewarna tiruan. Okey. So korang wajib dapatkan. So jangan lupa subscribe YouTube Azhar di bawah dan juga nantikan tips-tips yang Azhar akan bawakan dalam video seterusnya. So untuk dapatkan Annona Bird Nest, korang boleh WhatsApp 012-6674-528. Satu set RM18 saja. Satu set RM18 saja. Dalam satu set ni ada 3 botol Annona Bird Nest ini. Di dalamnya yang seberat ini 70 gram saja. Satu set ni beratnya 800 gram. Okey. So korang boleh cepat-cepat dapatkan sebelum stok mesti ada. Okey. Dia packaging pun sangat cantik. Color pink. Okay. So kalau korang ambil 5 set terus, korang boleh join Parki draw di bawah. Isi dan jangan buang, potong dan korang kumpul sebanyak 5 set, 5 potongan ni, tulis nama dan hantar kepada alamat HQ. Dan korang nantikan hujung bulan, HQ akan umumkan siapa pemenang. Dan korang berpeluang mendapat wang tunai dan suka emas. Sebab awal bulan hari tu dah ada pemenang yang menang lucky draw ni. Dan mantap, korang juga bantuan. So korang wajib join sekarang. Join dan juga beli dapatkan Annona Bird Nest. Boleh dapatkan di Shopee dan di kawasan berhampiran dengan anda. So siapa yang nak berminat untuk jadi rakan niaga kami, boleh WhatsApp juga 012-6674-528 dan dapatkan sekarang Annona Bird Nest anda. Jangan lupa. So, saya nak habiskan Annona Bird Nest saya. Terima kasih.